Sejahtera kepada Profesor Madya Dr. Muhammad Izam Muhammad Hamzah. Saya Simpson Ujian akan membentangkan tugasan 2 individu yaitu dalam pengurusan perubahan dalam pendidikan. Tajuk kertas konsep yang saya nyatakan di sini ialah tindakan guru besar dalam mengurus perubahan terancang bagi pengajaran dan pembelajaran di rumah. Abstrak. Baik, sepanjang pandemik COVID-19, Perintah Kawalan Pergerakan (PKP) memberi kesan kepada pengajaran dan pembelajaran amnya semasa berada di kelas. Pada tempo PKP, kaedah pengajaran dan pembelajaran secara dalam talian telah dilaksanakan bagi memastikan kanak-kanak dapat mengikuti dan melakukan aktiviti PDP mereka semasa di rumah. Pendidik juga menggunakan beberapa aplikasi dalam talian sebagai kaedah PDP bagi menggantikan kaedah PDP secara bersemuka. Jadi dalam tujuan kertas konsep ini adalah untuk menilai tindakan guru besar dalam perubahan terancang bagi pengajaran dan pembelajaran di rumah. Dapatan daripada kajian-kajian lepas di mana 10 pengetua sekolah yang diakui sebagai amalan pendidikan inklusif yang berkesan temu ramah dalam kajian kualitatif. Penemuan menunjukkan bahwa proses perubahan yang memimpin adalah sangat kompleks. Implikasi yang dapat dijelaskan adalah melalui pengurusan organisasi daripada pemimpin adalah sangat penting serta kerjasama. Kesimpulannya, pemimpin perlu memainkan peranan yang penting dalam melaksanakan sesuatu perubahan yang berlaku, terutama semasa melaksanakan pengajaran dan pembelajaran di rumah ekoran daripada pandemik COVID-19 ini. Pengenalan. Tujuan kertas konsep ini dijalankan adalah untuk melihat tindakan guru besar dalam mengurus perubahan terancang bagi pengajaran dan pembelajaran di rumah ekoran kesan daripada pandemik COVID-19 ini. Ini adalah karena beberapa kesan yang timbul akibat daripada pandemik ini di mana pembelajaran secara langsung di dalam kelas tidak dijalankan, malahan sekolah sering ditutup untuk mengekang penularan COVID-19 ini yang mana terdapat banyak klaster pendidikan yang berpunca dari sekolah. Ekoran daripada itu, guru besar mempunyai peranan yang penting dalam membuat perubahan yang terancang agar murid-murid amnya di kawasan pinggir bandar serta kawasan bandar. Maka itu guru besar perlu mengambil langkah yang proaktif untuk menyediakan bahan pengajaran-pengajaran di rumah dengan menggunakan modul PDPR berbentuk lembaran kerja dan dengan rangka setiap minggu melalui tajuk-tajuk atau unit semasa yang murid-murid telah pelajari semasa berada di dalam kelas. Kita akan masuk kepada teori dan model. Oke, saya memilih teori Kurt-Lewin, di mana dia dapat menyatakan ada beberapa bentuk yang perlu dilalui melalui cycle ini, terutama sekali yaitu dari segi pencairan, aspek pencairan, peralihan, ataupun perubahan, pembekuan semula, dan apabila melalui ketiga-tiga bentuk ini akan ada tekanan yang akan dilalui, sama ada untuk mempertahankan status quo, ataupun untuk meneruskan tekanan yang dilalui dalam melaksanakan sesuatu perubahan. Baik, ini merupakan peralihan ataupun fasa-fasa melalui Kurt-Lewin. Yang pertama sekali pencairan, di mana pencairan ini dia berlaku apabila wujudnya kesadaran terhadap keadaan semasa, struktur, pembentukan tugas yang tidak memuaskan, malahan teknologi yang tidak berkesan. Daripada itu, kemahiran atau sikap kaki tangan yang tidak sesuai lagi dengan perkembangan organisasi. Maka akan timbul semangat kerja yang terlalu rendah, dan seterusnya suasana ini juga akan mendorong ke arah pencairan suasana yang sedia ada. Seterusnya peralihan berlaku apabila sesuatu program ataupun rancangan dilaksanakan bagi menggerakkan organisasi atau kaki tangan ke arah yang lebih baik. Di mana peringkat ini apabila berlaku perubahan akan ada pembentukan tingkah laku daripada nilai, sikap, ataupun struktur yang lebih baik. Seterusnya pembekuan semula. Apabila perubahan telah berlaku, tingkah laku baru juga akan dibangunkan, di mana pembangunan sikap dan struktur baru hendaklah dibekukan dan menjadikan sebahagian daripada kehidupan baru organisasi. Baik, saya akan teruskan dengan model organisasi Marvin Wisberg 6 kotak, di mana ia menjelaskan tentang model organisasi di sini, yaitu kotak yang pertama tujuan, struktur, ganjaran, pertolongan, perhubungan, dan kepemimpinan. Baik, kotak yang pertama yaitu tujuan, di mana ia menghendaki organisasi meneliti dan menyatakan alasan kewujudan, yaitu untuk menentukan kejelasan tujuan dan objektif sesuatu organisasi. Yang kedua, struktur.
Struktur ini menerangkan bentuk organisasi di mana tugas dan proses disusun untuk memberi tumpuan bagaimana kerja tersebut sama ada dapat dinyatakan ataupun dijelaskan serta dilakukan dengan lebih baik. Itu melalui 3 cara, melalui fungsi, produk, ataupun campuran kedua-duanya. Seterusnya ganjaran. Ganjaran memberi tumpuan kepada masalah inovasi dari insentif dan insentif. Melalui motivasi tersebut, kita akan dapat beri ganjaran untuk meningkatkan motivasi. Oke, seterusnya ialah pertolongan. Pertolongan bermaksud di sini yaitu merujuk kepada dasar, mesyuarat, sistem, jawatan kuasa, dan sebagainya yang memudahkan untuk usaha bersama dalam mencapai tujuan tersebut. Seterusnya ialah perhubungan. Oke, perhubungan menumpukan kepada siapa yang harus berurusan dengan siapa yang kita kenal mengenai bagaimana kualiti perhubungan itu, yaitu seperti hubungan kerja utama antara orang, antara unit kerja yang menjalankan tugas yang berbeza, dan seterusnya teknologi, apa teknologi yang digunakan pakai. Dan berikutnya ialah kepimpinan, di mana kepimpinan ini diposisikan di tengah model ini karena memerlukan pemimpin yang kuat untuk sentiasa menilai dan mengimbangkan 5 kotak yang lain. Jadi di sini pemimpin memainkan peranan yang sangat penting dalam menentukan suatu proses perubahan. Seterusnya, kajian literatur. Di sekolah inklusif, pemimpin digambarkan sebagai agen perubahan, yang mana kepercayaan dan sokongannya dapat memberi inspirasi kepada guru untuk menerapkan amalan inklusif. Menurut Ensko and Sandel, pada tahun 2010, COP 2015, di Matthews et al. 2020, Liacido and Binson 2014, Theo Harris and Kauston 2014, di mana sebagai contoh telah dilaporkan bahwa pemimpin sekolah melakukan gabungan 3 peranan utama, yaitu transformational, transactional, dan instructional untuk meningkatkan amalan inklusif melalui Pon McBrayer 2017 dan Pon McBrayer and Wong 2013, Urich 2016, Urich and Bowers 2014, di mana pertama berkaitan dengan kepimpinan transformational, pemimpin mengarahkan perubahan, berkongsi visi, dan memperkenalkan pembaharuan yang memberitahu para guru mengenai agenda pendidikan inklusif melalui Blandford 2013. Seterusnya, bahwa pendidikan tinggi dikaitkan secara positif dengan kesehatan adalah satu penemuan yang paling mantap dalam sains populasi. Menurut Becker et al. Pada tahun 2011, dan pada peringkat individu lebih banyak pendidikan dikaitkan dengan kesehatan mental dan fisikal yang lebih baik, tahap kecacatan yang lebih rendah, lebih sedikit keadaan kronik, dan peningkatan umur panjang. Melalui Ruma dan Williams pada tahun 2003, Hamer dan Lewisi 2011, Montes dan Hayward 2014, dan melalui Badan Pendidikan yang baru muncul juga mendokumentasikan bagaimana sumber pendidikan ahli keluarga dapat membentuk hasil kesehatan individu. Perbincangan dapatan kajian. Penemuan menunjukkan bahwa proses perubahan yang memimpin sangat kompleks. 2 dilema dikenal pasti, yaitu yang pertama perjuangan pengetua antara faedah dan isu mengambil bahagian dalam pendidikan inklusif, dan yang kedua keputusan awal atau kritik berbanding memerlukan penglibatan kaki tangan. Dilema kedua-dua ini berpunca daripada tidak melibatkan kunci kaki tangan sementara pelaksanaan memerlukan penyertaan aktif mereka. Oleh itu, yang ada budaya organisasi dan keupayaan personal menjadi halangan yang diperlukan untuk kejayaan pendidikan inklusif. Seterusnya, walaupun makalah ini menambah banyak bukti mengenai pentingnya pendidikan keturunan untuk hasil kesehatan ibu bapak, kami perhatikan beberapa batasan. Yang pertama sekali, percobaan untuk menangkap kesan kausal dibatasi oleh data yang ada. Masalah sebab akibat daripada bias pembeli ubah yang dihilangkan terus wujud dalam analisis memujur jenis ini. Walaupun pendidikan sebelumnya telah berusaha untuk atasi perkara ini dengan cara yang berbeza melalui penggunaan kesan tetap model, yaitu Torsender pada tahun 2013, atau pendekatan pembeli ubah instrumental, di mana karya ini telah memberikan hasil yang bercampur-campur, dan melalui Lundberg dan Match-Ullesy pada tahun 2015. Isu-isu di Malaysia berkaitan perubahan dalam pendidikan, di mana saya menerangkan di sini terdapat 3 isu yang perlu kita lihat, terutama dari segi aspek latihan, facility, beban ataupun tugas guru. Baik, dari segi latihan, jurulatih utama perlu mempunyai tahap kompetensi agar dapat memberikan input yang terbaik
pada pelaksana ataupun agen perubahan dalam suatu organisasi. Dan seterusnya, facility, perkakasan, media, bahan perlu mempunyai infrastruktur yang lengkap agar proses perubahan itu dapat dilaksanakan dengan baik serta penyelenggaraan yang kerap dijalankan. Dan yang ketiga, yaitu beban ataupun tugas guru, di mana terdapat pentadbir atau guru-guru yang kurang celik dan tahap kesadaran yang rendah dalam menerima perubahan yang ingin dilaksanakan akan menjadi beban ataupun tugas pada guru-guru yang ingin menerima perubahan. Implikasi terhadap sistem pendidikan Malaysia dari aspek pengurusan perubahan terancang. Jadi kita dapat melihat di sini beberapa implikasi yang dapat dilihat, yaitu melalui dasar, latihan, organisasi, pentadbir. Melalui dasar, perubahan suatu dasar tidak dapat dilaksanakan dengan jayanya, berikutan dengan terdapat perubahan dasar yang sentiasa berubah dengan cepat. Seterusnya, latihan yang kerap, walaupun secara online, namun ianya perlu diperkasakan dan perlu dilaksanakan agar pelaksanaan suatu proses perubahan dalam menerima dasar dapat dilaksanakan dengan jayanya. Organisasi melalui KPM, JPN, dan KPD juga, di mana organisasi ini perlu meneliti, terutama dalam aspek memimpin dan mengelola suatu perubahan yang dirancang. Seterusnya, pentadbir dan guru, mereka perlu meningkatkan pengetahuan dan kompetensi dalam pengajaran dan pembelajaran, terutama dalam aspek PDPR ini. Kesimpulan, perubahan yang dirancang tidak akan berjaya dilaksanakan tanpa proses yang melibatkan banyak perkara seperti organisasi itu sendiri, aspek pengetahuan dan kemahiran, infrastruktur, kemudahan teknologi, serta kerjasama yang kuat dalam suatu organisasi tersebut. Berbagai masalah yang timbul seperti penerimaan terhadap perubahan karena organisasi tersebut sudah berada di zon selesa dan tidak inginkan perubahan yang berlaku. Namun, peranan pemimpin dalam sesebuah organisasi adalah sangat penting dalam memacu kehadapan bersama-sama dengan ahli-ahli bagi menghadapi dan mengurus suatu perubahan tersebut. Impak dari sikap positif yang menerima terhadap perubahan akan beri kesan yang terbaik kepada pelbagai pihak, terutama kepada pelajar, ibu bapa, dan komuniti setempat. Seperti mana kita dapat menerima perubahan, terutama dalam aspek teknologi, seperti teknologi komunikasi yang saban hari mempunyai versi terkini, begitu juga dengan diri kita dalam menerima apa saja perubahan yang akan dilakukan. Sekian. Dan ini merupakan rujukan yang telah saya tulis. Sekian dan terima kasih.